dan juga perniagaan agak berjaya sebagai seorang usahawan. Tapi beliau bersedia untuk mencubur diri dalam politik bagi sama-sama untuk menangani masalah rakyat dan juga membina negara ini semula sama-sama dengan Tun Dr. Presiden kita. Dan yang akhir sekali ialah Pasir Putih. Pasir Putih, hamba yang benar, hamba Rudi Muhammad. Saya di PBN Pusat, Ketua Perundangan Negeri, Ketua Perhubungan, dan kita panggil Kursi Perhubungan. Dan di Pasir Putih, Ketua PBN Pusat. Jadi ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parlimen yang telah dibentukkan oleh pimpinan PH selepas undang untuk kita letak calon kita dalam menghadapi calon parti lawan dalam pilihan yang datang. Adapun calon-calon negeri, kita akan menentukan pengundian bersama-sama dengan calon daripada rakan-rakan, parti rakan-rakan daripada Amanah dan daripada PKR, Parti Keadilan. Tarikhnya saya belum dapat pastikan lagi kerana saya nak menunding dengan mereka tentang tarikh untuk kita umumkan bersama. So itulah saja yang ingin saya umumkan sekarang mengenai dengan calon-calon parlimen daripada PBM yang akan bertanding dalam pilihan raya 9 dan 10. Kita dah buat semakan dengan pihak-pihak yang berkenaan berhubung dengan kelayakan mereka dari segi apa namanya masalah pun ada dengan apa ni dengan bank ke, dengan insolvensi punya department ke. Jadi ingin saya maklumkan bahawa semua ini clear. Kita tak ambil orang yang ada masalah. Dan mereka ini semuanya adalah pilihan daripada rakyat lah, daripada pengundi tempatan. Selain pada pilihan parti, juga pilihan pengundi. So itu sebabnya kita mengambil masa yang agak sedikit lama dalam membuat pemilihan. So kalau ada apa-apa soalan,